Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama dengan saya Tengku Ruk Channel. Baiklah guys, kepada kalian yang menonton video ini diharapkan agar sentiasa berada di dalam keadaan yang sehat dan sentiasa dirahmati serta diridhoi oleh Allah SWT. Itu yang kita harapkan. Dan untuk kali ini saya tertarik ya dengan reputasi yang telah dikecapi oleh Indonesia, membuatkan Indonesia diakui oleh para tokoh penting di Malaysia. Baru-baru ini ada beberapa momen ya yang mana kejayaan Indonesia apabila merasmikan kereta cepat dari Jakarta ke Bandung itu telah mendapat perhatian ramai pelancong-pelancong dari Malaysia. Mereka berbondong-bondong datang ke Indonesia dan memberi sokongan dan mencoba sendiri suasana rasa bagaimana menaiki kereta cepat yang dimiliki oleh Indonesia, dan ini merupakan kereta cepat yang pertama di Asia Tenggara, yaitu Indonesia yang memilikinya. Selain daripada itu, satu pabrik pembuatan drone juga adalah yang pertama di Indonesia. Indonesia memiliki pabrik drone. Jadi itu yang saya tengok baru-baru ni apabila Indonesia menyambut tahun baru 2024. Mereka menggunakan drone sebagai satu pembentukannya ikonik Indonesia. Pada asalnya saya memikirkan bagaimana mereka mengendalikan drone yang begitu banyak ya, dikatakan 500 drone untuk membentuk ikonik Indonesia tu. Ternyata Indonesia mempunyai pabrik drone, sudah pastinya mereka ni mempunyai kemahiran dan juga kepakaran dalam mengendalikan drone. Jadi pencapaian yang telah dikecapi oleh Indonesia ini sebenarnya bukan sahaja Malaysia yang akui, tetapi negara-negara Uni Eropah mengakui ya. Dan sebenarnya pada zaman sekarang ini segala bentuk kemajuan dan juga pencapaian Indonesia memang selalu kita nampak ya. Saya juga di Malaysia sentiasa memerhatikan kejayaan-kejayaan dan juga pencapaian yang dikecapi oleh negara Indonesia. Kalau dulu mungkin tidak disebabkan terhalang ataupun disebabkan media sosial ketika itu, suatu ketika dulu belum lagi popular ataupun belum menyebar luas. Saat ini tidak ada lagi yang terselindung ya, kerana dengan media sosial ini kita dapat mengetahui terus apa yang telah berlaku pada satu-satu negara tu, khususnya negara Indonesia guys. Saya tertarik sebenarnya pada Indonesia ni kerana salah satunya negara yang begitu ramai penduduk ya, negara kepulauan yang besar, dan dari segi walaupun jumlah penduduknya itu hampir 300 juta jiwa, tetapi mereka dapat bersatu. Itu salah satu perkara yang saya rasa kagum, bagaimana Indonesia begitu ramai jumlah penduduk, etnik yang begitu banyak suku, tetapi dapat bersatu padu guys. Jadi apakah perkara-perkara yang telah diakui oleh para tokoh Malaysia ini ataupun tokoh penting Malaysia? Apa yang mereka lihat kehebatan Indonesia? Jadi di sini kita semak di sini kehebatan Indonesia dikatakan diakui oleh para tokoh penting Malaysia. Jadi bagaimana tokoh-tokoh penting Malaysia ini melihat Indonesia saat ini ya. Jadi kita semak dalam video ini guys. Jom. Indonesia jadi contoh Malaysia. Ya, apa yang baik harus dicontohi. Dahulu Indonesia terbelakang dari Malaysia. Tapi dengan berjalannya waktu kita bisa melihat kemajuan Indonesia yang sangat hebat di tiap sektor. Ini waktu malam yang tadi itu. Kalau tengok ya, waktu malam yang di sini, kejap ya guys. Yang ini, ini. Ini salah satu tempat yang pernah saya kunjungi guys ketika datang ke Indonesia. Waktu malam memang cantik dia punya suasana guys. Di tiap sektor. Ini mantan Perdana Menteri. Di sini ada tokoh penting Malaysia, yaitu mantan Menteri Besar Selangor, Sri Muhammad Mohd Taib. Ia memuji perpolitikan di Indonesia yang sangat maju. Indonesia sangat transparansi dan menjunjung persatuan toleransi. Yuk mari kita saksikan. Toleransi dan juga kewibawaan. Saya minta tuan-tuan dan puan-puan ya, kalau pergi ke Indonesia hari ini,
Kalau tuan-tuan pergi pada hari Isnin, Isnin malam Selasa, tuan-tuan buka TV Indonesia. Hari Isnin malam Selasa selama 2 jam ada program namanya Mata Najwa. Saya ingat orang perempuan tahu kalau Mata Najwa, saya tahu Mata Najwa. Program Mata Najwa ni disiarkan live ke seluruh Indonesia. Dan penonton dia, saya ingat 5 kali ganda daripada tuan-tuan ni. Ramai lagi. Apa programnya tu? Dia punya pengurusi orang perempuan. Mata Najwa. Najwa nama dia. Tak silap Kenal. Najwa Dia Shihab akan kalau panggil tidak silap. siapa? Dia akan panggil Presiden Jokowi. Wow. Dia akan panggil menteri. Macam ni sekarang ni. Ada isu 1MDB. Dia akan panggil Menteri Kewangan. Dia akan tanya Menteri Kewangan live di depan 500 orang dan disiarkan ke seluruh Indonesia. Itu yang saya sebenarnya kalau di YouTube saya selalu tengok yang Mata Najwa ni guys. Di situ saya betul kagum dengan cara dia membuat wawancara ya terhadap dia punya tamu-tamu yang dia undang tu memang transparent guys. Dia memang telus, direct dan juga tidak ada tersembunyi. Jadi itu yang saya tengok apabila dia mengundang tamu-tamu tidak kira dari parti mana, dia bebas. Tetapi itulah dari segi apa yang dia tanya itu guys, transparent, tidak ada selindung-selindung dan juga apa yang sepatutnya rakyat tahu, Najwa Shihab ini dia betul-betul seorang yang sangat berwibawa dan juga mempunyai pola pemikiran yang begitu mantap lah saya tengok guys. Jadi kita tengok bagaimana dia menilai Indonesia ini, dan ini merupakan salah satu tokoh penting di Malaysia. Jadi dia melihat Indonesia itu bagaimana dari segi dia punya pentadbiran dan juga suasana yang berlaku di Indonesia. Lanjut kita tengok apa dia punya pernyataan ini. Jom. Dia soal selama 2 jam. Tuan-tuan, 2 jam orang bawah pun soal. Jadi Presiden Jokowi yang duduk di situ menjawab dengan terketa-keta saya tengok. Yalah, ditanya terus kan. Maknanya digalakkan transparansi. Betul lah. Ketelusan. Selain daripada Mata Najwa, ada lagi satu program TV juga namanya Indonesian Lawyers Club. Ini baru Indonesian kali Lawyers ini saya Club. dengar. Indonesian Lawyers Club. Tadi Mata Najwa. Ini boleh di Google tuan-tuan. Kalau tuan-tuan ada Wi-Fi 4G ke, sekarang boleh buat. Mata Najwa buka, ada beratus-ratus rakaman dia buat. Jokowi dengan Ahok. Saya suka tengok Jokowi dengan Ahok. Jokowi Gubernur di Jakarta dulu, Ahok timbalan Gubernur di Jakarta. Cuba tengok. Masa itu dia Gubernur lagi di Jakarta, Jokowi. Disoal oleh Mata Najwa ni. Dan Ahok seorang Cina. Jakarta 98% orang kita. Hari ini Ahok jadi Gubernur di Jakarta. Gubernur tu menteri besar. Maknanya Gubernur di Indonesia sekarang orang Cina boleh jadi Gubernur di Jakarta. 98% orang kita. Tunjuk advance-nya orang di Indonesia daripada kita sini. Kita sini bukan main lah. Nak pergi serang Petaling Street, nak serang sana, nak menyerang saja. Betul ke kita ni sehebat yang kita nak tunjuk itu? Are we really good dalam bidang ekonomi? Dah kuat ke kita ni? Dalam bidang peperangan, betul kita dah hebat. Dalam bidang pembinaan bangsa, kita dah kuat ke? Kita dah boleh jadi kontraktor ke? Kita dah boleh buat bangunan 80 tingkat ke? Kita dah boleh jadi kontraktor, boleh jadi pomen kereta ke? Kita dah jual komputer. Mana kedai komputer kita? Are we really that strong?
kita nak tunjuk sombong kepada orang Cina misalnya. Tuan-tuan, saya nak buat satu cerita ya. Saddam Hussein, Iraq, dia presiden Iraq, lawan dengan Iran. Iraq lawan Iran 10 tahun perang. Saya ingat habis separuh duit minyak dia membeli senjata Amerika. Iran pula belanja duit banyak beli senjata daripada Rusia. Habis perang, tak ada siapa menang. Iraq pun tak menang, Iran pun tak menang. Saddam Hussein kata, masa kita perang 10 tahun antara Iraq dengan Iran, Kuwait curi minyak kita. Kuwait curi, masuk dia punya pipe tu dicuri, dia masuk ke dalam Iraq. Dicuri bawah tanah. Saddam Hussein kata, dia minta izin daripada Amerika Syarikat, Iraq nak ambil balik minyak kita. Jadi Amerika ni kata, okey, suka tinggal lah. Iraq serang Kuwait. Kuwait kalah. Apabila Kuwait kalah, Kuwait mengadu ke bangsa-bangsa bersatu. Dia kata, kami diserang oleh Iraq, tolonglah kami. Jadi bangsa-bangsa bersatu, Amerika dalam tu, bangsa-bangsa bersatu bincang Security Council. Akhirnya mereka putus, Iraq mesti keluar daripada Kuwait. Ni tadi Amerika suruh benarkan Iraq pergi serang Kuwait. Sekarang Amerika dalam bangsa-bangsa bersatu bersetuju bahawa Iraq mesti keluar daripada Kuwait. Akhir Saddam Hussein kata, kami masuk dulu dengan kebenaran Amerika Syarikat. Dikasih main pula. Akhirnya tentera bangsa-bangsa bersatu serang Kuwait. Tapi bukan tentera bangsa bersatu, tentera Amerika serang Kuwait. Lepas tu, lepas masuk Kuwait, masuk ke Iraq. Masuk Iraq, tangkap Saddam Hussein. Tangkap Saddam Hussein, lepas tu hukum gantung sampai mati. Jadi tuan-tuan, jangan ikut perangai Saddam Hussein. Bodoh sombong. Orang kampung saya kata, goda ontak. Tunjuk act. Ini orang Melayu kita di Malaysia, geng-geng sebelah sana tu nak tunjuk act. Macam mana nak perang dengan orang Cina? Serang orang Cina. Besok kita berlawan dengan Singapura. Kita serang Singapura. Belakang Singapura tu ada negeri Cina, ada negeri Amerika. Boleh kita perang dengan negeri Amerika dengan negeri Cina? Ini cari penyakit. Nah, jadi begitulah ungkapan dari mantan Menteri Besar Selangor tentang Indonesia. Nampaknya ia mengkritisi sistem di Malaysia yang bobrok. Jadi, bagaimana pendapat kalian? Jadi ternyata di sini apa yang dilihat oleh antara tokoh-tokoh ya yang ada di Malaysia nih, dia memandang Indonesia itu dari segi kemajuan dan juga dari segi pentadbiran. Jadi itu yang dia tengok boleh dijadikan contoh. Seumpama sekarang ini apabila melihat ya suasana politik kedua negara ni ya, antara Indonesia dan juga Malaysia. Apabila saya melihat dari segi apa yang realiti yang telah berlaku sepanjang karier Pak Jokowi yang saya kenal ya, beliau menjabat sebagai kepala negara ataupun sebagai Presiden Indonesia. Dari mula dia menjadi presiden sampailah saat ini, dari segi konsistennya itu untuk membangunkan negara begitu teratur ya, dan juga banyak bukti-bukti yang telah dikecapi era Presiden Jokowi. Manakala kalau di Malaysia ini dalam tempoh masa yang sama selepas pertukaran kerajaan daripada Datuk Seri Najib ya, ada 5 sudah pertukaran Perdana Menteri. Di samping itu Indonesia masih maintain Pak Jokowi mentadbir negaranya. Jadi dalam masa yang sama juga di Malaysia sudah 5 kali bertukar kepimpinan.
Jadi di situ dari segi bagaimana politik Indonesia itu begitu stabil ya. Kalau dilihat dari segi apa yang dikatakan oleh tokoh penting Malaysia ini, beliau juga pernah antara menteri besar ya di Malaysia. So di sini memang apa yang dikatakan oleh tokoh penting Malaysia ni bukan dia seorang saja. Malah ada beberapa tokoh Malaysia yang melihat Indonesia itu dari segi kemajuan memang salah satu negara yang harus dicontohi ya. Sebab ini bukan sekadar omong kosong, tetapi telah terbukti Indonesia mentadbir negaranya, nampak dia punya hasil ya hari ini. Seperti yang kita lihatlah apa yang telah dikecapi oleh Indonesia dari segi kemajuan teknologi, kereta cepat, lepas tu pabrik drone, lepas tu baru ni lagi apa itu yang pembuatan kereta elektrik INKA itu satu juga teknologi dan juga pencapaian Indonesia, dan banyak lagi yang dikecapi oleh Indonesia. Cuma apa yang merisaukan kita adalah pengaruh media ya, media elit global ini. Mereka sebenarnya tidak mau melihat Indonesia itu ke atas ataupun kemajuannya itu diangkat, karena mereka takut tersaingi oleh media elit global. Tetapi sekarang ini tidak ada lagi halangan, kerana penggunaan media sosial saat ini terus ya, boleh nampak terus apa yang telah berlaku di Indonesia, kita di Malaysia dapat nampak terus ya, boleh tahu terus apa yang telah berlaku. Jadi inilah salah satu negara yang saya tengok, negara yang besar, negara yang mempunyai satu kepimpinan yang kuat dan juga dihormati serta disegani banyak negara ya, dan Indonesia diberi kepercayaan oleh negara-negara asing ya, ataupun dunia apabila pertemuan-pertemuan bertaraf internasional, Indonesia selalu diberi kepercayaan kerana mereka yakin Indonesia adalah dari segi kepimpinan memang mantap, seperti G20, ASEAN, dan juga banyak lagi Indonesia diharapkan ataupun diyakini dapat mengendalikan satu-satu pertemuan itu. Jadi kepercayaan dunia terhadap Indonesia dari segi keyakinan mereka cukup tinggi. Jadi itulah yang saya nampak apa yang telah berlaku di Indonesia, yang dari segi perekonomian, kemajuan, teknologi dan juga sebagainya. Indonesia merupakan negara yang mempunyai satu sistem yang stabil dan juga harus dibanggakan oleh seluruh rakyat Indonesia, dan harus dicontohi. Mana yang baik itu harus dicontohi oleh negara-negara sekitar Asia Tenggara ini. Jadi guys, itu saja untuk kali ini. Syabas dan juga selamat ke atas Indonesia kerana mempunyai satu kepimpinan yang begitu disegani dan dihormati banyak negara. Jadi bagaimana pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Nanti kalian komen di bawah. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.